Assalamualaikum. Salam. Min tamat tikun do wajah tinggi. Gift ni. Baju apa pun dah mila ni. Daga cara color anu anja. Itu dia he. Blue color ni ahe. Ini blue color ah. White color ah. White pun debu ah. White ni. Lalu cara color ahe. Baby sampul kan? Itu rainbow color ahe. Ini jadi na. Ini baby. Nama ini. Ini sangat kalu ni. Ini pun ini. Jaga color.